الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Allahu Akbar. Aku lupa beli kicap bini pesan tadi. Ini kalau patah balik mesti kedai dah tutup. Allah, Allah. Terima kasih kerana menonton video ini. Anda boleh tekan button subscribe di sini dan anda boleh tonton video seterusnya di sini. So, jumpa anda di video seterusnya.